UMT telah berkesempatan terlibat secara langsung bersama dengan Kementerian Pertahanan dan juga Kementerian Pengangkutan Malaysia untuk mempamerkan program-program dan juga keunikan Universiti Malaysia Terengganu dalam membina anak bangsa di dalam bidang maritim. Dan di sini beberapa perkara yang kita highlight iaitu pameran di pavilion di sini, begitu juga pameran RV Discovery di lautan sana bersama kapal-kapal maritim. Saya ingin mengucapkan banyak terima kasih kepada pihak kementerian dan penganjur telah menjemput UMT dan juga semua yang terlibat daripada Universiti Malaysia Terengganu. Dan saya percaya pada kali ini selain daripada menengahkan program-program kajian saintifik, kita telah tonjolkan bagi menyahut seruan United Nations berkaitan dengan women in maritime, women and ocean. Jadi di sinilah saya percaya penglibatan para saintis wanita daripada Universiti Malaysia Terengganu dan juga mereka-mereka di dalam pameran ini akan melihat bahawa para wanita juga memiliki peranan yang penting, di mana sebelum ini kata alam pekerjaan di dalam bidang maritime dan juga aerospace adalah orang kata semuanya pada pihak lelaki. Oleh kerana akses kepada pendidikan adalah lebih meluas, saya percaya amat merugikan negara sekiranya kita tidak boleh mengoptimumkan kelebihan wanita yang boleh memainkan peranan yang penting. InsyaAllah kita akan tunjukkan beberapa tokoh-tokoh bakat dan seterusnya program-program Universiti Malaysia Terengganu membawa anda melihat bahawa negara kita maritim ini perlu dihargai. Bagi diri saya juga terima kasih kepada UMT, kepada Datuk BC dan juga disarankan lebih ramai lagi terutama sekali wanita untuk join sekali dalam program ini dan juga program akan datang kerana ianya sangat penting yang dalam dari segi aspek pendidikan dan segala ilmiah semua. Jadi mari kita bersama-sama terutama sekali wanita, ayuh kita.